salam sejahtera, salam satu Arsenal. Kembali kita ke Sabah Arsenal Supporters TV, di mana rancangan ini ataupun program ini kita panggil SAS Cerita. Kita cerita-cerita pasal perkembangan Arsenal Football Club, yang mana perkembangan melalui kepada tactical, player dan juga staff-staff yang ada. Jadi kita bincangkan kesemuanya secara terperinci. Mana yang kami tahulah, mana yang kami tidak tahu tu minta maaf sejak. Tetapi apapun, ini rancangan kita santai-santai, bukannya rancangan-rancangan ataupun program yang serius, hanya meluahkan isi hati dan juga pandangan sebagai penyokong Arsenal Football Club. Jadi bersama saya pada malam ini, tidak asing lagi kalau kita di Sabah Arsenal Supporters ni, mereka ni merupakan orang bilang pengkritik dan juga pemberi pandangan setiap kali game-game yang ada lah. Tetapi banyak berbicara ketika ataupun di dalam grup WhatsApp saja. Tetapi malam ini saya bawa dorang untuk nanti kita bincangkan taktikal Arsenal, terutama apabila kita akan menentang Leeds pada Isnin pagi, awal pagi. Jadi ini orang bilang penting untuk menang. Betul. Penting untuk menang. Mesti menang, orang bilang. Tiada pilihan. Okey, saya perkenalkan dulu kita punya pandit tetap, Encik Sukri. Yes. Dan juga kita dia juga merupakan kita punya AJK tertinggi untuk Sabah Arsenal Supporters, exco kita, dan juga kita punya timbalan presiden Sabah Arsenal Supporters, Encik Ridwan, ya. Jadi kita teruskanlah, Encik Sukri. Ya, boleh. Okey, Arteta ada menyatakan bahawa sekarang ni situasi dia macam unpredictable. Dia tidak dapat ditentukan kerana COVID-19 ni. Kadang-kadang sekarang ni ada player yang sudah kena COVID. Perancangan awalnya menggunakan player ini, tetapi sekarang ni player ni sudah terkena COVID. El Neni. Siat Kolesenak. Ini antara dua yang terbaru. Jadi sekarang ni banyak perubahan akan berlaku sebab gara-gara COVID ni. Akan tetapi itu masalah yang perlu diatasi oleh Arteta. Saya rasa apa sebenarnya kalau pandangan pandangan Sukri, macam mana Sukri melihat COVID ni sebenarnya boleh mempengaruhi kita punya game secara general. Kalau bagi saya lah kan, mungkin set Kolesenak kita tidak berapa terasa lah, sebab kita ada Kieran Tierney. Okay. And then kita punya left wing back pun kita ada Saka, Maitland-Niles pun boleh main. Okay. Tapi untuk El Neni punya cerita, sebab kita Pate pun kita punya holding midfielder satu memang sudah injured. Okay. Jadi sekarang El Neni pula COVID, betul. Jadi macam jatuh di timba tangga lah kita ni sekarang. Okay, betul. Jadi tiada pilihan lain. Rasanya Arteta akan turunkan Xhaka. Okay. Ya. Wan. Berkenaan dengan Xhaka pula. Kau tengoklah macam mana prestasi Xhaka ni sebenarnya. Dia ni sesuai ke dengan taktikal Arteta yang kalau kau tengoklah Xhaka ni? Sesuai tak sesuai, nampaknya itu saja pilihan kita ada. Kalau tengah, okay. Sebab Partey pun injured. Betul. Okay, so bila Partey injured, siapa lagi? Unless Arteta boleh taruh Luis pula lagi jadi defensive midfielder. David Luiz. Lama. Tapi kemungkinan besar lah si Xhaka main. Xhaka pun walaupun dia bukan first team kan, ya, sebelum ni kan. Betul. Tapi inilah peluang dia untuk menunjukkan kepada Arteta bahawa dia juga mempunyai prestasi yang kurang lebih dengan El Neni dan inilah Partey. Okey. Jadi Xhaka mungkin akan diturunkan oleh Arteta, ya. Okey. Jadi kita tengok pula untuk kamu punya prediction lah. Kesebelasan utama
kalau nanti menentang Leeds? Jadi kita tengok daripada keeper dulu. Okey, keeper confirm sekali. Of course, Leno. Okey. Keeper kita tetap tolak tepi dulu lah. Okey. Macam mana pula bahagian defend sama ada Arteta guna 3 defend juga ataupun dia berubah? Selalu Arteta akan guna 3 defend, tapi pendapat saya kita tidak boleh memandang rendah Leeds. Leeds United dia punya attacking memang sangat berdisiplin. Okey. Jadi saya rasa kita tidak mampu menahan dorang punya asakan yang bertubi-tubi, sebab perlawanan sebelum ni walaupun dorang kalah, baru saya bincang dengan Wan tadi. Walaupun dorang kalah tapi dorang punya position. Dan kita tahu defense kita selalu buat silly mistake. Kalau dorang selalu pegang position, selalu pegang bola dan kita akan buat mistake, tidak mustahil kita akan dibolosi. Jadi saya harap Arteta guna 4. Tapi let's be real, dia akan guna 3. Saya harap Luis ada, Gabriel ada. Mungkin antara Tierney atau Holding. Tierney ataupun Holding. Tapi kalau nak pilih, saya pilih Holding lah. Maksudnya di sini tengah saya harap Luis. Kanan Gabriel. Kiri saya harapkan dia turunkan Holding. Maksudnya fizikal lah. Fizikal. Okey, kita tengok sebelum ni pun waktu menentang hari tu Tierney macam Tierney fizikal dia kurang lah. Speed dia ada. Speed dia ada, cuma fizikal dia kurang lah. Dia macam lebih kepada attacking lah. Maksudnya dia memang sesuai di posisi asalnya dia boleh left wing back. Okey. Jadi maksudnya sini Birial mungkin 3. Akan diletakkan, Arteta akan masih lagi gunakan 3, tetapi Sukri mengharapkan 4. Letakkan 4 defend. Okey. Kita moving pula pergi midfield. Okey, midfield kita tahu Partey tiada sudah. Lepas tu Elneny pun tiada sudah. Kan masih lagi dia Jadi siapa yang rasanya kalaulah Arteta guna 4 midfield macam tadi kan, Birial 3 defend, mesti letak 4 midfield, sebab yang 3 mesti attacking lagi. Jadi midfield ni 4 ni siapa yang kau rasa ataupun ada perubahan yang kau rasa mesti dilakukan? Kalau ikut taktik Arteta ni, dia memang gunakan formasi 3-4-3 lah. Okey. So macam Sukri bilang tadi, sebelum ini pun memang dia defend memang 3, midfield 4 orang. So 4 ini saya rasanya akan kemungkinan besar akan turun. Kalau sebelah kiri Saka. Saka. Sebab dia Saka ni lah juga lah. Hari tu main England pun dia main. Saka. Ya betul. So Saka. Kalau di tengah ini dada, so si Xhaka. Xhaka. Granit Xhaka. Dan di tengah lagi kemungkinan besar Ceballos. Denis Ceballos. So bagus juga Ceballos ni sebab kita perlukan midfielder yang kreatif juga. Betul. So dengan adanya Ceballos tu, so kita at least ada sedikit penetration di tengah. Kan? So bagus juga lah kalau saya berharap juga lah kalau Arteta turunkan Ceballos. Sebelah kanan kebiasaannya tidak lain tidak bukan Bellerin. Bellerin dan juga so gitulah 4 Saka, Ceballos, Xhaka sama Bellerin. Jangan lupa subscribe SAS TV, kalau kita tengok Saka untuk match waktu menentang hari tu mewakili England, beliau diangkat Saka. Dia diangkat jadi pemain terbaik England untuk man of the match bagi England lah waktu tu. Jadi sesuatu yang membanggakan lah, dengan umur begitu kan, mewakili England dapat lagi man of the match walaupun kalah waktu tu England. Tapi kenapa? Itu perkembangan yang baik dengan umur yang orang bilang muda lagi. Muda lagi Sangat. Memang betul-betul muda kan.
Okey. Jadi kita pergi attacking pula. Attacking ni saya tengok Attacking ni. Tiga attacking yang mungkin akan diturunkan lah. Yang kamu tengok sama memang confirm Arteta akan gunakan balik yang lama, Aubameyang sebelah kiri, Lacazette di tengah, sebelah kanan Willian ataupun Pepe. Betul. Ketingin. Kalau patutkah Aubameyang tu diletakkan di sebelah kiri dan bukan di tengah macam Arteta buat selalu? Kalau tanya saya, sudah berapa perlawanan Aubameyang kehausan, ketandusan gol? Betul. Maksudnya dia tidak, it's not working dia bermain di left wing. Memang langsung tidak ada yang boleh feed dia. Ozil tidak ada, okey. Mungkin fans akan kecam saya, Ozil sana Ozil sini. Masalahnya kita tidak ada creativity. Nah. Macam sebelum ini masa Ozil ada, walaupun kita punya prestasi tidak seberapa kan, dia masih boleh feed Aubameyang. Betul. Tapi saya rasa kita kena kembalikan dia kepada root dia main di tengah. Tapi saya kenal Arteta sebagai seorang pengurus, dia ada ego dia sendiri. Mungkin dia tetap akan kasih main dia left wing. Tapi saya berharap jangan letak Lacazette tengah lah. Bagi dia muhasabah diri dulu di luar. Bagi Nketiah. Nketiah dia ada pengalaman main dengan Leeds tau. Sedikit sebanyak mungkin dia faham bagaimana defend Leeds. Macam mana mereka bekerja. Betul. Dan saya harap di kanan jangan bagi Willian lah. Willian dia pandai buang bola. Bagus bagi Pepe dribble pun ada juga assist kan. Okay. Pepe, Nketiah, Aubameyang. Pepe, Nketiah, Nketiah, Aubameyang. Nketiah akan letakkan sebelah Center forward. Ya. Oh, Aubameyang di sebelah kiri lah. Ya. Sebab saya tahu Arteta tidak akan letakkan dia di tengah. I don't know why, tapi dia tetap akan letakkan di kiri. Okey. Wan, macam mana pula kalau? Kalau saya ada berbeza pandangan sedikit lah sama Sukri. Okey. Bukan apa? Aubameyang ni memang dia punya posisi di sebelah kiri. Okey. Dia dulu top scorer pun di sebelah kiri. Dia bukan di tengah kan? Okey. So itu memang posisi yang dia sudah biasa untuk score gol. Cuma macam Sukri bilang tadi, dia aku setuju pula. Ini setuju. Memang kita tidak ada feeder yang boleh pass. Okay. True pass. Okay. And then Aubameyang boleh lari di belakang defender. Okay, so bagi saya Aubameyang like it or not, kita bukan terpaksa lah, dia memang ditempatkan di sebelah kiri lah. Kalau di tengah ini susah sikit. Sebab bingung kan siapa mau letak tengah. Lacazette dia enggak tahu kenapa lah, tapi Lacazette ni memang sangat sebab sebagai striker ni kau punya prestasi bergantung dengan kau punya jaringan gol. Betul. Bila kau ada chance, kau boleh score. Tengok macam Harry Kane. Ya, betul. Ya. Kan dia boleh score goals, and then bila ada chances yang ini pun dia boleh masih create, dia masih boleh score. Betul. So bagi saya memang tengah ni hari tu saya nampak juga Arteta kasih test si Pepe. Pepe main tengah hari tu. Tapi nampaknya Pepe pun masih belum sesuai lagi. So Nketiah is a good I think a good start bagi try Nketiah first 11. Nah, kalau kita tengok macam kau cakap tadi, Harry Kane dia boleh, walaupun dia dapat bola dan juga dia macam tiada ruang untuk menjadikan gol, tapi sebaliknya dia boleh menghasilkan gol. Dia boleh assist. Harry Kane, saya Harry Kane tiada ruang. Dia boleh create ruang dia sendiri, lepas tu dia boleh score. Betul. Ini tiada dengan Lacazette atau ada dengan Lacazette sekarang ni? Kalau kau tanya saya lah, Mizi ya, Lacazette tidak ada nih. Tiada nih. Dia kalau banding sama Harry Kane tu signifikan inilah, berbeza sangat lah. Jadi sekarang ni kita pergi bayangan untuk perlawanan di antara Leeds dan juga Arsenal ni. Macam mana Sukri nampak? Saya harap Arsenal jangan takutlah main. Jangan balik-balik back pass.
conservative. Please lah, ya. Please lah. Be bold, be brave. Sikit pun tidak apalah. Macam saya harap Lacazette tidak buat silly mistake, tahan bola. Aduh, ya aku nak bawa cakap lah, sebab orang ini pemain profesional. Saya harap dia tahan bola, dia kena lebih berani ke depan. Bantu Aubameyang. Kalau dia tidak boleh score, macam apa yang selalu Giroud buat, dia tidak boleh score, dia boleh provide sama dia punya right and left wing. Jadi saya harap walaupun menang tipis, saya harap menanglah 3 poin. 1-0, 2-1. Menang penalti pun tidak apa, yang penting menang. Menang penalti pun tidak apa, yang penting menang. Gimana? Kalau kau tanya aku prediction nggak? Ya. Okay, prediction aku boleh predict Arsenal menang tipis lah. Tipis juga. Tipis saja. Sebab apa? Actually dua tim ni pun kalah. Last previous game kalah satu. Okay. Lepas itu Leeds pun kalah, 2 game dorang kalah. Okay. Cuma interestingly, Arsenal kalah 3-0 sama Aston Villa. Tapi Leeds menang 3-0 lawan Aston Villa. So macam saya bilang lah, sebagai penyokong Arsenal, saya berharap Arsenal menang lah. Cuma macam Sukri bilang tadi, saya prefer untuk Arsenal main bold, kan? Jangan terlampau konservatif, back pass saja. Tapi try to, more lah. Saya suka bila dorang lawan MU hari itu. Okay. Ya, betul. Orang lebih agresif, lebih confident untuk bawa bola ke depan. Itu yang Arsenal perlu lebih biasakan main lah. Okay. So saya predict berapa? 2-1. Sama 2-1. 2-1 juga. Ya. Oke, 2-1. Kemenangan tipis yang dibayangkan bol bicara kita daripada 2 pandit kita nih. Tetapi kalau daripada saya sendiri, saya sendiri susah juga mau cek. Ya, saya kurang confident, bukan apa? Menang besar kah? Tidak, saya pun tidak juga akan mengharapkan dorang akan menang besar. Sebab saya pun merasakan kemasukan Xhaka menggantikan Partey merencatkan sedikit keagresifan. Keagresifan untuk ke depan tu. So kita tahu Partey kan dia buat bola, dia bukannya jenis yang orang pressure dia passing balik ke belakang. Tidak. Dia akan cuba buat turning, lepas dia akan buat larian ke kiri atau ke kanan, baru dia buat passingan. Tetapi apapun kita tengok je besok, kita haraplah Denis Ceballos juga memainkan peranan yang sangat-sangat baik untuk menentang Leeds, untuk mengubah corak perlawanan pada malam esok. Dan juga saya pun harapkan juga sekurang-kurangnya 3-1 lah kan. Lama sudah nak menang 3 nih, kasihlah 3. Kalau boleh 0 lah, 3-0 kan. Okay. InsyaAllah. Amin, insyaAllah. Okay. Jadi saya ucapkan jutaan terima kasih kepada 2 pandit kita, Saudara Rizwan dan juga Sukri, kerana bersama-sama saya pada malam ini di Sabah Arsenal Supporters TV, SAS TV, dan juga kepada anda yang bersama kami hingga saat ini. Terima kasih menonton kami. Terima kasih banyak-banyak. Jadi pastikan anda semua tekanlah itu di bawah tuh. Ada kan di bawah tuh? Subscribe SAS TV untuk lebih nanti video-video yang akan datang kami akan hasilkan. InsyaAllah kami akan utarakan, kami akan sampaikan, kita membawakan setiap perlawanan Arsenal InsyaAllah, walaupun di time PKPPBBB ni. Okay, apa-apun jangan juga ikuti Instagram kami, Sabah Arsenal Supporters, dan juga Facebook kami. Di sana kami ada juga Sabah Arsenal Supporters. Boleh lah cari di Facebook, jumpa tu. Like page kami, banyak aktiviti yang kami sudah buat. Kami buat sumbangan, bayar lah. Boleh tengok di sana. Kamu boleh tengok di sana. Dan juga insyaAllah minggu depan kami akan edarkan juga kit. Kit kami, kit untuk membership. Membership kami memang terbaik. Tahun ni memang terbaik. Siapa yang tidak mendaftar tu rugilah. Memang sangat rugi. Tapi tidak apa, insyaAllah mungkin ada lagi yang masa akan datang. Jadi terima kasih sekali lagi. Terima kasih Wan, terima kasih Sukri. Sama-sama. Okay.
Itu sahaja daripada kami. Sabah Arsenal supporters, kami bawakan yang terbaik untuk anda. Assalamualaikum.